Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Saudara kaum muslimin sidang pendengar yang dikasihi sekalian, pada kesempatan kali ini saya ingin berkongsi dengan saudara para pendengar tentang keutamaan kita berwuduk. Mudah-mudahan dengan apa yang saya sampaikan ini, insya-Allah saudara para pendengar sekalian, kita bersungguh dalam melaksanakan ibadah yang telah disyariatkan oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yang pertama, wuduk mempunyai kelebihannya ataupun keutamaannya adalah daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna ummati yud'auna yawmal qiyamah ghurran muhajjalina min atharil wudu'. Sesungguhnya umatku akan dipanggil pada hari kiamat dengan bertanda yakni bulatan putih pada dahinya dan belang putih pada kakinya bekas wudu'. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Yang kedua, dari Uthman radhiyallahu anhu bahwasanya pada saat berwuduk dengan sempurna, beliau pernah berkata, aku pernah menyaksikan Nabi alaihi salatu wassalam berwuduk seperti wudukku ini. Seraya beliau berucap, man tawadda'a nahwa wudu'i hadha thumma shalla raka'atain la yuhaddithu fihi ma nafsah ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbih. Barang siapa yang berwuduk seperti wudukku ini, lalu dia mengerjakan solat sunat 2 rakaat, yang pada ketuanya dia tidak berbicara pada dirinya, yakni dengan khusyuk, nescaya Allah akan memberi keampunan kepadanya atas dosa-dosa yang telah lalu. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Seterusnya saudara, dari Uthman radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yatawadda'u rajulun muslimun fayuhsinul wudu'a fayusalli salatan illa ghafarallahu lahu ma bainahu wa bainas salati allati taliha. Tidaklah seorang muslim itu berwuduk dan dia menyempurnakan wuduknya tersebut, kemudian
dia melaksanakan solat, melainkan Allah akan memberikan ampunan kepadanya atas dosa yang terjadi di antara wuduk itu dengan solat yang berikutnya. Hadis riwayat Imam Muslim. Seterusnya saudara, dari Uthman radhiyallahu anhu juga, ma min imri'in muslimin tahduruhu salatun maktubatun fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kafaratan lima qablaha minadh-dhunub ma lam yu'ti kabiratan wa dhalika ad-dahr kullah. Tidaklah seorang muslim yang tiba waktu solat fardu lalu dia menyempurnakan wuduk, kekhusyukan dan rukuknya, melainkan hal itu akan menjadi kafarah, yakni penebus dosa bagi dosa-dosanya yang telah lalu, selama dia tidak melakukan dosa-dosa besar, dan itu berlaku selamanya. Hadis riwayat Muslim. Kemudian dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu yang diriwayatkan secara marfu', ma min muslimin yatawadda'u fayuhsinu wudu'ahu thumma yaqumu fayusalli raka'atain muqbilun 'alaihima biqalbihi wa wajhihi illa wajabat lahul jannah. Tidaklah seorang muslim itu berwuduk dan dia menyempurnakan wuduknya, kemudian mengerjakan solat 2 rakaat, yakni solat sunat wuduk, dengan hati yang khusyuk dan wajah yang khudu' merendah diri, melainkan telah diwajibkannya syurga. Hadis riwayat Muslim. Manakala dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang juga diriwayatkan secara marfu', idza tawadda'a al-'abdul muslim awil mu'min faghasala wajhahu kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadara ilaiha bi'ainaihi ma'al ma' aw ma'a akhir qatril ma' fa idza ghasala yadayhi kharaja min yadayhi kullu khati'atin kana batashatha yadahu ma'al ma' aw ma'a akhir qatril ma' فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. Jika seorang hamba muslim itu atau mukmin itu berwuduk lalu membasuh wajahnya, akan keluar dari wajahnya setiap dosa yang dilihat dengan kedua matanya bersamaan dengan keluarnya air atau titisan air yang terakhir. Jika dia membasuh tangannya, maka akan keluar dari kedua tangannya setiap dosa yang pernah diperlakukan oleh kedua tangannya itu bersama air atau titisan air yang terakhir. Jika dia membasuh kedua kakinya, maka akan keluar setiap dosa yang pernah dilakukan oleh kedua kakinya bersama dengan air atau titisan air yang terakhir, sehingga dia akan keluar dalam keadaan benar-benar bersih dari dosa. Subhanallah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Dari Uthman radhiyallahu anhu yang beliau riwayatkan secara marfu', man tawadda'a fa ahsana al-wudu'a kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min tahtil adfari. Barang siapa yang berwuduk dan menyempurnakan wuduknya, maka kesalahan-kesalahannya akan keluar dari tubuhnya sampai-sampai dari bawah kukunya. Masya Allah. Hadis ini riwayat Imam Muslim. Dan yang terakhir saudara, juga daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajat,
قالوا بلى يا رسول الله قال إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط. Mahukah kalian aku tunjukkan pada apa yang dengannya Allah hapuskan dosa dan meninggikan darjat? Para sahabat menjawab, sudah tentu mahu ya Rasulullah. Baginda bersabda, iaitu menyempurnakan wuduk pada saat yang tidak disukai, yakni pada saat yang sulit, banyak melangkah ke masjid dan menunggu solat setelah solat, maka itulah dinamakan ar-ribat, yakni perjuangan. Hadis riwayat Muslim. Demikian saudara para pendengar yang dikasihi sekalian, beberapa hadis sahih tentang keutamaan ataupun kelebihan berwuduk. Mudah-mudahan kita melaksanakan wuduk ini meskipun kita tidak melaksanakan solat fardu yang lain setelah solat yang kita laksanakan, tetapi kita senantiasa mengekalkan keadaan wuduk itu. Mudah-mudahan kita juga mendapat kebaikan dengan amalan wuduk ini, insya-Allah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.